Mahkamah Tinggi Shah Alam pada Isnin 25 November membenarkan permohonan rayuan Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas untuk membatalkan prosiding komital, iaitu menghina mahkamah, yang difailkan bapa Muhammad Adib, Muhammad Kasim Abdul Hamid terhadapnya. Berkaitan itu, Hakim Datuk Mio Hashimi Abdul Hamid menetapkan 12 Disember depan sebagai tarikh pendengaran hujahan berkenaan rayuan terbabit. Mio Hashimi turut memerintahkan kedua-dua pihak, iaitu defender dan plaintiff, mengemukakan hujahan masing-masing kepada pihak mahkamah sebelum 9 Disember ini. Jumaat lalu, Tommy melantik dua peguam swasta untuk mewakili beliau dalam rayuan terbabit, iaitu Zainur Zakaria dan Datuk S. Ambiga, selain peguam kanan persekutuan S. Narkunabati serta Marki Ranjit Kaur.